Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, di video ini kita akan belajar mengeja dan membaca kata. Ayo kita mulai. A-P-E-L Apel Apel I-K-A-N Ikan Ikan U L A R Ular Ular E M A S Emas Emas O B E N G Obeng Obeng A P I Api Api I B U Ibu Ibu U B I Ubi Ubi E B I Ebi Ebi O L I Oli Oli A B U Abu Abu I N I Ini Ini U D A Uda Uda E K A Eka Eka O T O Oto Oto A K U Aku Aku I T U Itu Itu U L I Uli Uli E S A Esa Esa O M A Oma Oma A P A Apa Apa I G A Iga Iga U M I Umi Umi E J A Eja Eja O P A Opa Opa Baiklah teman-teman, mari kita baca dari awal ya tanpa mengeja. Kita mulai. Apel Ikan Ular Emas Obeng Api Ibu Ubi Ebi Oli Abu Ini Uda Eka Oto Aku Itu Uli Esa Oma Apa Iga Umi Eja Opa Baiklah teman, kita lanjutkan dengan kata yang lainnya. Ayo kita mulai belajar mengeja. A D A Ada I B A Iba U K I Uki E R A Era O Y A
Oh ya. A K I. Aki. I S U. Isu. U N O. Uno. E L I. Eli. O R I. Ori. A S A M. Asam. I T I K. Itik. U L A T. Ulat. E L O K. Elok. O B A T. Obat. A D I K. Adik. I K U T. Ikut. U R A T. Urat. E N A U. Enau. O B O R. Obor. A L U N. Alun. I J I N. Ijin. U A N G. Uang. E L A N G. Elang. O J E K. Ojek. A P U N G. Apung. I M A M. Imam. U S A N G. Usang. E T I K A. Etika. O B E N G. Obeng. A R A N G. Arang. I R A M A. Irama. U S A H A. Usaha. E R O S I. Erosi. O R A N G. Orang. Baiklah, mari kita baca semua tanpa mengeja. Kita mulai. Ada. Iba. Uki. Era. Oya. Aki. Isu. Uno. Eli. Ori. Asam. Itik. Ulat. Elok. Obat. Adik. Ikut. Urat. Enau. Obor. Alun. Ijin. Uang. Elang. Ojek. Apung. Imam. Usang. Etika. Obeng. Arang. Irama. Usaha. Erosi. Orang. Alhamdulillah, kita telah selesai belajar membaca dan mengeja kata bahasa Indonesia. Terima kasih sudah menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.